Okey, hai, assalamualaikum. Selamat petang. Ini tadi durian awak beli ni. Dia kata durian D15. Betul ke tidak? Awak pun tak tahu. Awak rasa macam bukan. Tapi dia kata D15. Tengok bontot. Dia kata, tengok bontot. Ini D15 ke macam ni? Awak rasa D15 bontotnya lain. Tak apa ni. Macam mana boleh dia kata D15? Layan je lah. Nah, buah ni murah je awak beli tadi. RM6 je sebiji. Tengok. Ni daun dan lagi ni lah. Buang kejap. Wah, rasa dulu awak pernah makan D15. Tapi entah lupa dah macam mana. Tak apa. Kita buka. Kita tengok apa isinya. Macam mana rupanya. Kejap ya. Kejap. Bergerak-gerak pula. Buah dah lah besar mana. Tengok tu. Ini ke isinya. D15 katanya. Bau mantap. Bau mantap. Tapi macam tak menarik isi dia. Macam buah kampung je. Ini buah kampung ke D15? Kawan-kawan kalau ada info. Tengok ni betul ke D15 bulat macam ni? Orang yang jual tu kata ni D15. Buah bulat. Tengok bontot. D15 katanya. Awak percaya je orang jual. Tengok. Oi, terang benar. Macam biasalah kita picit. Rasa macam biasa manis. Rasa durian. Cuma warna dia putih. Putih susu. D15 memang warna putih susu ke? Siapa ada pengalaman? Tapi buat tengok dalam internet lain colournya. Kuning-kuning. Entah. Macam kampung muada D15. Layan. Makan. Ui, padat buah dia. Tengok. Isi dia. Sekali tengok rupa buah nangka muada. Walaupun dia susun rapat padat tu. Tapi isinya lembut. Tidaklah keras. Okeylah. Awak ambil satu ni. Awak nak makan. Okeylah. Korang komen kat bawah ni. Betul ke ni D15? Kalau bukan tulis bukan. Kalau ya kata ya. Okey, bye. Assalamualaikum.